Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nasta'in. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbana iftah bainana wa baina qawmina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah lana sadrana wa yassir lana amrana wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Wala haula wala quwwata illa billahi aliyil 'azim. Amma ba'd. Mustami'in al-kiram, assalamualaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sambungnya kita dalam bab haji lagi, yang mana kita ada bicara mari lebih kurang ni. Kita ambil pada hari ni juga as-sabiq ni, yang ke-7 daripada sunat-sunat haji tu. Dia katanya, dia sebut sini, kata tawaful wada' inda iradatil khuruji min makkah li safarin hajan kana awla. Mengikut tuan kita ni, dia katanya tawaf wida' ni ketika nak tumbik pada Mekah, nak bersapir tu, sama ada orang tuan haji atau tidak haji, sama ada bersapir tu pandok atau panjang, tu maknanya tawilankan as-safara au qasiran. Wa ma zakarahul musannifu min sunniyatihi qaulun marjuh. Dan bagi menyebut akan dia akan bagi akan masalah ni oleh musannif daripada sunatnya tawaf wida' ni berkata yang marjuh, kata hak yang dikalahkan, hak tak agak lah, do'eh lah. Lakinnal azhara, tetapi hak yang hak zuhir muktamaknya wujubuhu, wajibnya tawaf wida'. Ha, tu maknanya tawaf wida' ni maksudnya kata wajib lah. Ha, tu nak ayat kata sini hak musannif ni do'eh lah maksud sini. Ha, pasyarah kata sini. Wa yatajarradu ar-rajulu hasman kama fi syarh al-muhazzab indal ihrami anil makhi. Wa yatajarradu apa? Dan mesti sunyi seorang lelaki secara wajib. Sebagaimana sebut lagi tak syarh muhazzab ni indal ihram, ketika kita nak ihram wa haji ataupun wa umrah ni, anil makhi ti minasya, daripada jahitan daripada kain tu. Jahitan dikandalkan jahitan sini, jahitan yang bersarung lah. Bersarung. Jahit tak ada bersarung tak apa, pakai lepas tu. Jahit juga, cuma kita ambil pakar boleh lah. Wa an mansu jihad, dan dari hak tenungnya. Jadi hak tenung yang bersarung tu lah, hak tenung hak tak ada jahit. Ya buat dengan alat tenung tu. Tenung tu pun di rongan yang buat tu lah. Ya jalan-jalan ke sendiri dah, rongan kain dah. Ha, tu ia tenung dia panggil. Ha, kalau jahat ni jahat, ia jahat pas so sebilas jadi kain selah dia. Jahat lagi jahat lagi jahat lagi jahat lagi tu. Ha, tapi di kanak-kanak sini hak bersarung lah ya tam. Wa an ma'ku diha, dan daripada benda yang disimpunya, mana benda hak so ikat mati tu. Tak ada benda so sipu ikat tu tak sih lah mana gitu. Jenis kasut jenis ikat berapa tu. Tak saya kat tulis kat tu. Nah jenis masa ikat tu. Wa'an habis. Wa'an ghairi siyabi, dan daripada lain daripada pakaian tu. Min khufin, daripada khuf. Khuf ni tak boleh juga. Bersarung tu. Tak pakai khuf tu dia. Bersarung naik dia. Kasut khuf tu. Lepas tu warna lain jenis hak. Kalau sipar jenis bersarung pun tak boleh juga. Sipar biasa tak apalah. Kita tak pakai tu. Tu dia. Wayal basu izaran, dan memakai ia seorang lelaki orang wajib ni izar. Pakai je bawah tu lah. Selah. Waridaan dan selindang. Tak selah. Lepas kita tengok lah gambar orang wajib wa umrah tu lah. Abiyadzai ni putih keduanya. Jadi dai ni baru keduanya. Ni sunat raka ni. Putih pula baru. Wa illa, ada jika tidak gitu, kalau tak ada boleh, tak ada putih, tak ada baru, tak apa. Fa nazifa ini, maka hai hak bersih lah. Dua tu bersih, tak ada tak najis. Berarti izar pakai je bawah pun bersih, selah hak balut bawah tu, selah hak selindai atas pun bersih juga. Tu. Ha, mana kata tak putih pun tak apalah, tak ada. Hijau merah pun ni buat asal bersih sudah lah. Hitam ke apa boleh kakak. Kalau ni tak makut mansud ni wajib lah kah? Mana? Syarat mansud makut ni lah. Ni jangan tu sewek dah benda tu. Wajib tajar dulu kena sembunyi jangan wedo deh.
Ha, ayat ajar dulu ya tafsir nak apa tu? Ada lupa buat syarah ini. Az-zakaru walau sabiyan bitajridi walihi lahu bi khilafil mar'ati wal khunsa fa innahuma la yatajarrada la yatajarradani bi ghairi wajhi wal kafi. Ha, alhamdulillah. Ayat-ayat kena dah ayat laki-laki dah. Okey, tino tu lain pula dah ada. Ayat buka-muka-muka dua rawat tangan lah. Tak boleh tudung muka, tak boleh. Tak boleh bakar sarung tangan tu makna kita. Haa, tu kan dia kata dia, faslun fi ahkami muharramatin ihrami. Ini sewaktu pasal pada hukum-hukum yang diharamkan bagi ihram saat itu. Bagi seorang yang niat ihram dengan haji ataupun umrah itu, gapo tihram atas dia. Wahia dan iaitu muharramat tu ma yahrumu bisababil ihram, bagai iaitu perkara-perkara yang haram ia dengan sebab ihram saat itu. Ia sebab ihram, tak ada ihram tak apa lah, maksud sini lah, makna gitulah. Dia kata sini wa yahrumu alal muhrimi, dan haram di atas muhrim ni asyaratu asya'a, ialah 10 perkara. Haram di atas orang muhrim ni 10 perkara ni. Kena ingatlah orang buat ihram sama ada buat haji buat umrah. Ahaduha, salah satunya lubsul makhiti, pakaian yang berjahit bentuk bersarung lah. Bentuk bersarung makhit tu. Tu dia. Sebab itulah dia panggil sini ya. Dia royak berkurai sini ya. Al-makhit sini dengan mana? Al-muhit. Sebab itulah balik bajuri kata, sarah bajuri katanya. Jadi walau abara bil muhiti, kalau musanih tu buat ibarat dengan meliput ti tu, al-muhid meliput ti tu, lakana awla. Hukum oleh lagi, jadi hak sungguhnya al-muhid bukan tak boleh secara berjahat. Jahat cara meliput ti supaya sarung baik ni, tak ada. Kelosong tu, kelosong tu, al-muhid tu kata. Jadi kan nak kis itu lah. Kakomisin, seperti baju kemejo. Itu dia. Jenis pakai baju pun kita ni lah, wakobak baju jenis bersarung tu, wakufin pakai khuh jenis bersarung Melaka tu, walubsul mansuji, dan pakai hak yang ditenung bentuk kadir'in tu, seperti dir'in ni yang panggil apa? Dir'in baju apa? Baju apa dah? baju serah kerak tu deh, baju sirak tak kata? Zardiyah. Jenis tu jenis seperti fil harbi ada. Ha, jenis sakrak kan itu. Awil ma'kudi ataupun hak jenis hak yang diikat tu. Kalibdin, ayo pak. Tak ada tahu syarah ni. Gapo kalibdin juga ada? Ada dia. Ada tak ada itu? Ustaz tak ada buat syarah dia sini. Tengok gitu dia. Dia tu seperti kalibdin mana? Jenis ma'kud juga tu. Jenis hak sipu, hak terikat kan itu. Mestilah kena pergi kait katanya hak meliputi ataupun jenis wasok berikat itu. Fi jami' ibadanihi, pada semua tubuh badannya, seperti benda hak meliputi, hak kelosong, pada semua tubuh badan itu tak boleh masuk kita. Wasa ni dah yang keluarnya tartiyatu ra'si. Tudung kepala pun tak boleh juga, au ba'diha atau setengahnya. Tengah kepala tu minar rajuli lah, daripada lelaki-lelaki. Kalau perempuan tak apa. Perempuan ni lari tak siwi, buka-buka dapat tangan tu. Ya. Bima yu'addu satiran. Dengan barang yang dibilangkan satiran, tertutup. Kalau payung tu tak apa juga. Payung teduh tu. Ka'imah matin, pasti pakai subay ni. Subay ni tutup juga tu. Tak boleh juga ni, benda hak dibila tutup ni. Wati ni, ti ni mana apa tanah dia. Tanah wati ni tanah, ambil tanah ambil tanah sembek tu atas pada. Tutup juga baik tu pun. Fa illam yu'adda satiran lam yatlan tadurru. Maka jika tidak dibilangkan yang menutup, benda tu hak tutup, maka tidak mudarat. Tu tidak mudarat lah katanya. Tak ada apa masuk kita. Lah mana misalnya? Hak kata tak bila tutup tu tidak mudarat tu, kawad yadihi ala ba'di ra'sihi. Tak tangan atas setengah kepala dia tu. Tu nak ayat tu hal ni tu tak masuk dalam satiran lah dia tanya.
Wa ka'an rimasihi fi ma'in, dan seperti menyelamnya seorang dalam air. Ha, ia pergi menyelam dalam air. Itu pun ia tak panggil tutup. Walaupun kita panggil tutup juga dengan air tu, tapi tak bila tutup, itu tak apa. Wastidlalihi bimahmalin, dan meneduhnya, dan meneduhnya, istidlal ni, orang panggil bimahmalin itu seperti dengan tepat kuk-kuk, kita naik kuk gajah ke kuk utah ke, tak ada. Ada kuk gajah tu ada ya, tudung juga, kuk utah ke apa tu. Pokreto tu lah. Ada setengah mai kau nari mana tu, kereta dia tak ada tak boleh. Tak ada. Dia tak ada perabung kereta dia. Mai kau sebelah Iran mana tu, kereta dia tak ada perabung. Dia tak boleh. Dia tutup kereta. Nakal tak ada. Kalau pergi ada pergi wajib Mekah, temu kereta baik tu. Hmm. Ha, siapa tanggung tu ni buat dia? Dia kata tak boleh tak? Oh, dia kereta dia, dia tak boleh. Dia main kereta dia tu buka atas. Kalau kapal tubuh tak? Boleh jadi, ya, fok stand tu. Main kereta dia diri. Tak naik kapal tubuh ni pun dia, tak ada. Tidak tak naik kapal tubuh ni pun, tak ada. Haa, tu. Wa immasa ra'asahu, dan jika setuh ia seorang akan kepala dia, wa tarti yatul wajhi, ia tudung, muka. Haa, tu dia. Haa, lepas tu, au ba'dihi atau setengah mukanya minal mar'ati daripada perempuan. Haa, tu dia. Hak ni mana? Wa in massa ra'sahu, dan jika setuh ia akan kepalanya. Ha, nak ayat tu hak ni hak sakut pak dengan laki-laki tak ada apalah. Wa taghti yatul wajhi, dan tutup muka atau setengahnya. Setengah muka tu minal mar'ah. Ha, daripada retina bima ya'addu satiran. Ia tutup tu dengan barang dibilangkan satir. Ha, ia pergi ambil katuk, ambil kain katuk kerana katuk sekerak kerana. Ha, dia kata situ. Hak ni dia panggil lahana ni. Wajibu alaiha, dan wajib di atas perempuan tu, antastura min wajiha. Wajib atas perempuan itu, wajib apa? Boleh bawa ia apa ni? Sitru. Sitru ni tutup dia. Tutup ia daripada mukanya mimma la yata'atta, daripada barang yang tidak datang. Sitru jami' roksi, tutup semua kepala illa bihi, malaikat dengan dia. Walaha antusbila ala wajiha sauban mutajafiyan anhu bi khashabati wa nahwiha. Wal khunsa kama qalahul qadi Abu Tayyi. Yu'maru bisatri walubs wa zubsil makhiti. Hal ni maksud lah no, sini. Tengok kali lagi yang keluar ni. Tartiyatul ra'si. Baik daripada perempuan yang misal tadi. Kalau laki-laki, hak-hak laki-laki tak ada yang misal ada. Maka jika tidak dibilang satiran ni, tidak mudarat ya tak. Dia memisah ni eh. Seperti letak tangan di atas tengah kepala, kita nampak dah. Nyelai-lai air. Lepas tu berteduh dengan kuk-kuk hak-hak tepat kita naik kena air sana tu. Tu dia. Kata, maka kata wa'in masa raksahu. Dan jika setuh ia akan kepalanya sekalipun. Ayat tu walaupun tepuh dengan kepala yang naik kali pun, misalnya kuk utah tu boleh jadi rendah kerana dia tinggi ke, walaupun begitu tak apa. Habis kat tu deh. Habis kat tu hak laki-laki tu deh. Baik. Lepas tu watak tia tu roks, watak tia tu wajah ni sakuk pak dengan retina pula tak ada. Pasal ni watak tia tu roksi menara juli. Tutup kepala daripada laki-laki kata. Lepas tu pak laki-laki kepala, kalau retina kena tutup muka dia, tak tutup muka. Kalau itu dia kata sini juga hak benda hak larai juga ni apa dia watarti yatul wajhi, dengan maknanya tutup muka muka ni au ba'dihi atau setengah mukanya minal mar'ati daripada retina bima yu'addu satiran, dengan bagai dibilangkan satiran. Tak boleh nampak dia panggil tutup, walaupun sekerak pun dia tutup tu kata engkau sekerak misalnya. Tak boleh juga lah dia engkau sekerak. Haa, tu dia. Haa, lepas tu ada khilaf ke apa tu, kita turut tengok lah. Kalau fitnah ke apa, suku pula. Haa, tak ada perik ajanik pun, suku pula tu. Kira tu tak ada pun sekarang, tak ada sakut ke apa, semata-mata lagi tutup, walaupun setengah tak boleh juga dia kata. Haa, tu dia. Haa, tu, kat tu. Haa, lepas tu ke apa dia kata lagi. Wajibu alaiha antasturo
min wajhiha ma la yata'atta satru jami'ir ra'si illa bihi walaha antus bila ala wajhiha sauban mutajafian anhu bi khashabatin wa nahwiha wal khunsa kama qala al-qadi Abu Thayyib fatu juga. Jadi dia kata seninya wajib di atas perempuan tu bawa ia tutup daripada mukanya. Jadi kalaulah dia tu mana kata ada orang janik ke apa gitu gini ke deh. Tempat dia nak pergi haji ramah ke apa, takut dia mau tertengok ke apa gitu gini, takut timbul fitnah apa. Jadi wajib atasnya oleh bawa menutup ia daripada mukanya daripada bari yang tidak datang oleh tutup semua kepala. Malaikat dengan dia. Ni. Jadi makna sininya apa maksud sini? Tutup daripada mukanya daripada bari yang tidak datang oleh tutup bagi semua kepala malaikat dengan dia dengan bagi sini. Walaha dan baginya bagi perempuan antus bila ala wajhiha sauban. Bahawa ia lepas tah muka dia kain mutajafian anhu menjadi sengih daripada muka dia tu bi khasyabah dengan kayu warna biada seumpamanya. Jadi kita pun tengok sini nampaknya tengok biasa tengoklah hari tin hak mari nari mana tak tahu lah nari adat tin biasa ni. Dia tak ada tutup sungguh dia pakai kayu pula situ ni. Dia pakai kayu pula muka dia bukan baik kayu. Jadi mai katuk tak kayu tu lah. Tak ada. Dia buat gitu. Takut timbul fitnah dia itu baik bi khasyabah tu deh. Dia berjauh daripada muka dia tu dengan kayu. Dah sok paham kayu. Dia boh besi ke apa ke. Dia boh di mana. Dia tuduh main. Dia katuk-katuk muka dia tak. Ada. Katuk tafsir tu. Ada kita bisa tengok lah retina jenis itu tu. Tu dia. Maksudnya gitulah. Cuma ibarat dia tu ke mana. Dia nak tahu tu. Tengok mula ni. Walaupun sahabat tu juga orang dua Allah. Kama aku lahul qadi Abu Thayyib. Sebagian berkatakan dia akan masalah ni. Wajib tutup dengan cara tu oleh qadi Abu Thayyib. Kamu sebagian berkata akan dia akan kosa tu oleh Qadi Abu Thayyib tu yuk maru bisatri disuruh juga dengan tutup juga. Dia duk maru bisatri dengan tutup juga. Lepas tu dia katanya walub sil makhi. Dan pakar bersarung. Dia kata nak tak lihat tu, apa tengok. Sarah ada awak ni. Yuk maru bisatri walub sil makhi. Dia kata nak. Ai satru ra'si. Yumaru satru ra'si. Katuk kepala ha. Ya, wa tawaddul mafid zahiru 'ibaratihi anna ma'na wa yumaru lilubsil mafidi wa laysa kadhalika bal al-ma'na annahu ibahu lubsil mafidi bal taqaddama annahu yusallu lahu annahu la yalbasu la la yalbasul makhita li ihtimali an yakuna rajula. Ayat tu tak boleh. Hak ni jadi maksud sini ya, mana kata lubsul makhita ni tu jadi mana kata ya kata sini bukan dikhandaki itu dak ada. Bukan khandaki fi ya kata ni. Jadi lubsul makhita ni asal tosi pakah hak meliput ti tak boleh lah, tapi ayat tu suruh jadi suruh kau tutup lepas tu dan suruh lubsil makhi mana dia ni boleh pakai lah kerosporetina kita. Kerosporetina. Kerosporetina dia. Jatuh tak boleh tak ada. Betul lah ya, benda ni klekek kuasa kita tak faham lah. Baik kita pergi. Wa ammal fidyah tu maka ada fidyah mana bayar denda lah. Falazi alaihi jumhuru maka yang berjalan atasnya atas alazi tu oleh ramai ulama annahu bahawasanya hak berjalan lah jumhur tu in satara wajhahu jika menutup ia seorang akan mukanya tina lah maksudnya ni aurak sahu atau palanya laki-laki tu deh atau kepalanya lam taji al-fidyah tu lil syaki nasi tidak wajib oleh fidyah nasi tidak wajib oleh bayar fidyah yang kata lil syaki kerana syak wa in satarahuma wajabat. Dan jika menutup akan keduanya nasya wajib ya. Tadi ya. Kita pun tak tengok sarah ya masya-Allah. Ada pun fidyah. Masalah fidyah pula lah mana. Maka yang berjalan oleh jemaah bahawa jika ia tutup akan mukanya kena takon sah nampak tadi. Kalau ia tutup muka dia ataupun tutup kepala.
Malah tidak wajib lepas dia kerana syok dia ni jatai ke betina, jatai ke betina, tak ada konsa tu dia. Jadi tidak syok. Kalau tutup muka, kalau dia jatai, tak apa. Tak ada. So, saya tutup kepala, tak ada. Tapi, kalau atau wajib tutup kepala, tutup kepala kalau betina tak apa. Tak ada. Dia tekas situ je dia. Tekas situ yang kata. Lepas tu jadi syok. Sebab dia konsa jadi syok . Pakar tu waktu ni, pakar duduk syok konsa ni, bila dia jatuh ke tina tak cerak, pakar tak ada ojik pada dia, tak ada ojik macam rendah lah dia ni, kerana syok. Haa tu, tak ojik tu kerana syok dia tu. Haa tu dia, wa'in satarahumah, dia katuk keduanya, dia konsa, tak tahu Allah dia tina jatuh, tak ada cerak mana. Dia katuk muka tu, kepala tu, kena pukul lah, tak ada. Kalau kau jatuh pun kena, nampak tu. Kalau kau tina pun, kena juga, tak ada. Sebab dia katuk kedua tu. Haa tu lah habis kerehat kita. Ha, dengar. Wasalisu tarjinu, dan yang ketiga tarjin ai tasrihu sya'ri. Ha, kaza adahul musannaf min al muharramat. Ha, jadi musannaf sebut kata apa? Tarjin ai tasrihu sya'ri ni tisir rambut kata. Sebagaimana membelakkan oleh musannaf kita min al muharramat. Musannaf kata tarjinu sya'ri ni tisir rambut tak boleh juga gitu. Lakin allazi fi syarh al muhazza, tapi hak sebut lagi tak syarah muhazzab ayman awih maktamaknya annahu makruhun. Makruh ya di sisi rambut tu. Dia takut jatuh. Dia takut jatuh rambut dah itu. Dengan sebab kita kelain sisi. Ha, tapi belum tentu jatuh. Okey sekelain. Sebab tu ayman awih kata makruh. Ya maktamak dan makruh lah tak itu. Ha, supaya tu juga haku syari bizufri. Supaya tu juga nak supaya makruh lah kita tu. Wakazah yang kata klik kan tu. Dia syarah ya. Wakazah. Ha. Supo tu juga mana makruh, supo makruh tu dia. Haku syari mana? Apa ni haku syari ni sepatu garu rambut gitu. Bizufri. Garu rambut dengan kuku ya tadi. Duduk yang makruh lah. Kalau rare teruk dah itu kata-kata nak mana dia. Pak kita ada kelain nak kan tu. Lagi luruh juga tu. Mana gitu. Ha tu maknanya. Warabi'u dah yang pak hal kuhu, apakah cukur rambut tak boleh dia, apakah syaratlah. Asy'ari halquhu cukurnya cukur rambut tu. Au natfuhu atau cabuknya cabuk rambut tu leh aku tu. Au ihraquhu bakarnya bek kecuh rambut. Masa tak cukup tu. Kenapa? Kau pergi berdua haji dia cukur rambut lain misalnya. Nampak tu deh. Tapi semua dia tawal muradu dan dikandaki semua tersebut tadi izalatuhu bi ayyi tariqin kana. Menghilangnya, menghilangkan rambut tu dengan yang mana jalan ada ya ikutlah. Guting ke cabuk ke asal kata menghilang rambut tu walau nasian dan jikalau hilang tu secara terlupa kali pun dengan yang mana tarik walau kerana tarik dan jikalau adalah jalan ni hak uya buat tu nasian terlupa tak ada dia terkedir kan walau nasian tu walau nasian oleh syarah dia terkedir kata kan walau jahilan ada syarah ya syarah kata au jahilan. Tak ada kira. Tunazihi al-ghayatu innama tunazibul fidyata lal-hurmata. Innahu yushtaratu laha al-amdu wal-ilmu al-ikhtiyaru. Fakana al-awla isqatuha li'annal kalama fil-hurmati la fil-fidyati. Alhamdulillah. Nah, saku masalah benda duduk lelaki hari lagi. Walau nasihan dia kalau ia menghilai seorang itu, dalam hak ada terlupa kalau pun tak ada juga lah. Ah, gidik cabut terlupa ke gidik cukur ngat terlupa ke lain tu walaupun kita tak boleh juga mengikut ni dapat boleh dia ada khilaf lama lah kata kalau terlupa tu maaf kan jadi poso tu ada maaf lupa lah itu hal ni pun boleh ada khilaf lah lain tu wal khamisu dan yang kelimunya taklimul azfari orang panggil kerak kuku tak boleh juga ai izalatuha min yadin mihilainya kuku daripada tangan baik atau rijlin atau kaki bitaklim dengan kerak lah awal dia atau orang yang berkeraknya kita sojak tu baik malaikat yang boleh kata illa izan kasara ba'du zufril muhrim wa ta'azza bihi malaikat apabila pecah setengah kuku tu orang buat hirai tu pecah setengah lepas tu susah duduk jadi sakit dia jadi sepak dia jadi telekat tu dia sojak kita tepuh sakit tak apa wa ta'azza bihi dengan sebab pecah setengah tu dia menyakiti lah dengan setengah pecah setengah sana itu kalau itu tak apa falahu maka bagi seorang ni seorang murid sana itu izalatul munkasiri faqat
dia boleh menghilang ke hak pecah tumbik tu, tak ada kuku hak sayap tumbik tu dah. Kerat hak tu tak apa mana, mana gitulah. Wasa di sunyak ni pula ati bu pakai yang bahuan tak leh juga. Ai istimaluhu qasdan. Pakai bahuan tu orang panggil secara kosaklah pada kosak. Bima yuksadu minhu raihatut tib. Dengan barang yang dikosak daripada barang tu bahu bahuanlah bahu sedak tu. Ah ya kosak pakai bahulah. Dengan kosak dia, guna dengan kosak dia bukan dia mau pergi sembuh dak. Nahu miskin apa tu bu pakai kasturi. Wa kafurin fi sawbihi jenis ke kafur bahu sedak juga tu kafur bahu sedak. Dia mau boleh banyak bahu sedak juga tu kafur tu fi sawbihi pada kainnya tak boleh juga tu. Alahana bi ayyul siqahu bihi alal wajhil mu'ta. Dengan bahawa ia apa ni ia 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 pakai gitu gitu tek gitu buh dengan dia atas jalan yang beradab pada pada stigma lehi pada pada gunanya oleh oleh guna. Makna guna bahawa itu lah wafi badanihi dan pada tubuh badan dia. Pasal ni dengan mana kesturi kafu pada kain ni gitulah rupa dia adalah dia mungkin gitu tek-tek di kain tu atas jalan ada juga ada orang gunalah tu tu pada guna air dia tu guna meski guna kafu ada. Tu dia panggil fisau bihi dia lepas tu wafi badanihi gitu. Tu dia pada pakaian dia dan pada tubuh badan dia. Zohirihi atau batinihi. Zohirnya tubuh badan dia atau batinnya sebelah dalamnya. Tak boleh hirgok lah. Kita boleh muluk, kita boleh kok lah, kita boleh selai celahan. Seperti tu juga tak boleh hirgok ke aklihi aktiba. Seperti makan seorang akan benda bahuan. Benda jenis bahu sedak ke apa, tak boleh hirgok, tak boleh hirgok. Nakas tak boleh. Wala farqu fi musta'mili tibi baina kaunihi rajulan aw imra'atan. Dan tidak ada perbezaan pada guna tib, guna jenis bahuan sana itu. Jenis pakai minyak bahu tadi itu jenis bahu sedak, benda bahu sedak itulah bahuan tu dan antara keadaannya orang guna sana itu laki-laki ataupun perempuan tak ada kira. Aksyama kana aula. Apa nak aksyama kana aula? Buat tengok aksyama. Mana bayu ayat ni? Lasarah ya? Ada. Ada ayat itu? Ada. Ada dia. Tu nak ayat sini katanya, pakai je bahu sedak tu maksudnya sama ada dia tu tujuan nak ui bahu ke atau dak tak kira. Nak dia bahu sedak bahu pentingnya. Jenis tu jenis bahu kan dia panggil. Tak kata. Ni foto juga. Tu dia. Kalau khaisyum tu asal makna jenis bahu hidung. Khaisyum ni lubang hidung tu. Sama ada bahu lubang hidung ke tak bahu ikut ya. Orang tu ya hidung tak ada bahu misal tak boleh foto. Ataupun pergi tempat orang hidung tak bahu. Tak boleh foto tak ada. Mana bahu ada ya atau tidak tak kira. Jenis benda tu orang guna benda tip, benda bahuan. Bahu tak bahu tak kira dia panggil tip. Wa kharaja bi qasdan keluar musonah dengan kata qasdan tu gapo keluar apa malau alqat alaihi rihu tiban keluar dengan kata qasad tu jika mencapuk atasnya oleh angin tu bahu jadi angin pupuk pupuk tu balik jebunya bahu tu angin kena atas kita misalnya itu mai kena atas kita dalam ezel sana itu bahu sedak di kain kita oh tu tak apa tak ada qasad anak kita. Au ukriha ala isti'malihi atau dipaksa atas gunanya ni membakar guna tak nak katok. Nak katok nak godel ke apa dia ni paksa di atas gunanya guna seorang hak pakai air sana itu. Hak tu tak apa tu hak tak ada kosak aku tu. Kosak tak leh. Au jahila tahrimahu tak apa juga ni weh. Atau ia jahil kahrenya. Sama ya ya kalau ia tak ada kosak sebab ia jahil ia tak tahu tahrim tak ada. Kamu tak apa. Kok tu boleh ke yang tak apa juga boleh tu. Tak tahu sungguh lah ya. Pakar tak apa lah. Mana tak ada salah lah buku ni. Buku salah buku tak ngaji tu pula. Tak ada. Kok apa pergi buat haji tak ngaji dulu. Salah buku lain pula tak ada. Ada pun hak ni yang tak masuk lah sebab. Ya kira gitu. Au nasiya anahu muharramun. Atau terlupa kata benda ni tu diharamkan. Tahu dah tapi kita lupa kata haram. Tak apa juga weh. Dia maaf juga tak ada. Benda haram dah tapi dia terlupa jawab. Fa innahu la fidyata alaihi. Maka bosan dia dah ada fidyah atasnya. Tak apa kalau jenis tik ni. Ya terpanggil jenis pakai minyak bahu sana itu pakai wingi lah.
Tak ada kena fidyah apa. Tak ada, tak kena bayar denda dak ya ta. Fa in alima tahrimahu wajhilal fidyah. Dan jika tahu ia seorang kahrannya, ia tahu kata haram pakatik ni. Tapi ia jahil kata kena bayar fidyah. Gamuk haram saja, ya haram saja masa tak apa. Kena bayar fidyah adik masa berat juga. Kalau itu wajibat. Wajib fidyah. Jadi sebab ia tahu kata haram dah apa gitu kacau. Tak kata, tapi ia jahil kata fidyah, tapi kena bayar fidyah mana kita. Wasabi'u dan yang tujuhnya qatlus saydi al-barri al-ma'kuli. Bunuh binatang daratan deh. Hanya dimakan tu. Ana burulah deh. Binatang daratan hak yang dimakan itulah buru binatang apa. Au ma fi aslihi ma'kulun min wahsin wa tayrin. Atau ia panggil barri ni benda daratan dimakan atau barang yang ada pada asal barang itu ma'kulun dimakan. Min wahsin daripada binatang hak liar wa tayrin burung. Lihat tu. Wayah rumu aidan dan harai atasnya juga sayduhu. Nak bunuh sama telah, nak buru tak boleh juga. Tak ada, nak gigak, mak gigak tu masalah harai tu. Harai atasnya burunya, wadu'un liat dia alai. Dia letak tangan atas dia pun lari juga. Batang katunya. Wa ta'arudu li juz'ihi. Dan membentangkan bagi satu juzuk pada dia. Itu dia. Mana kita duduk pegang kan kita main satu juzuk. Kita tengok geletak kerak tubuh dia kan. Wa sya'rihi dan rambut dia kan. Wa risihi bulu-bulu. Risih bulu juga. Bulu jenis bulu tu kan. Sya'rihi ni jenis bulu tebal tu. Wa risihi bulu hak leh-leh tu tak boleh juga. Pertanyaan lehren tak boleh lah menatai-menatai nak buru dia. Wasa-wasa minu yang kelapanya akdun nikah. Akad nikah tak boleh eh. Wa yahrumu alal muhrimi, maka haram di atas orang muhrim tu ayat akidan nikah boleh bawa ia akad nikah. Ia nak akad nikah tak boleh. Dia nafsihi bagi dirinya. Nak akad nikah bagi diri dia nak terima nikah pun tak boleh. Awairihi atau untuk orang lain nak akad orang lain pun tak boleh. Tak boleh. Tak boleh berlaku. Bi waka watin dengan sebab wakil pun tak boleh. Awilayatin wali tak boleh. Dia mewakil dia pun tak boleh. Kalau jadi wali pun tak boleh. Tak boleh. Tak boleh nak akad nikah. Tak ada, haram atas orang murid tu boleh bawa ia akad nikah bagi diri dia ataupun ia nak nikah orang lain misalnya dia nikah orang lain dengan sebab dia mewakil dia ataupun dia jadi wali tak boleh akal tu mana kita lepas dah tu boleh kan. Watasim alwat'u min akilin alim bitahrim, kau tu juga roti tak boleh kak, haram juga. Daripada orang yang berakal lagi mengetahui dengan haram, jadi kau tu juga dia. Kalau tak tahu atas haram tu boleh dia maaf lagi benda ni deh. Sebenarnya benda haram dah ni. Tak ada. Puluh kata ni. Sawa'un jama'a fi hajjin. Sama ada ia setubuh pada masa haji. Atau umratin. Atau pada wa' umrah. Fi kubulin. Wati pada kubur. Kemaluan depan. Atau duburin. Atau kemaluan belakang. Cukup buku haram. Suku lah dia. Kemaluan belakang tu. Min zakarin. Daripada laki-laki. Atau unsa. Tak ada kira. Kalau kita main karut sama jatah pun. Hukum jadi sepatu juga. Atau perempuan dia katanya zaujatin sama ada bini dia atau mamlukatin atau yang milik hamba milik atau ajnabiyatin atau orang tidak asing anak ayat kata wati ni jadi masuk dalam haram lah juga dalam awak haji tu haram suku pula walau bini dia sekali pun tak boleh juga lah mana tu tak boleh setubuh yang katanya akilin alimi bitahrin dia mai kait juga situ eh. Orang berakal lagi pula orang tahu dan kata haram. Wal ashiru dan yang 10 al mubasharatu fi ma dun al farji. Mubasharah pada barang yang selain daripada farak. Mubasharah lagi juga. Kalam sin setuh kulit sama kulit, wa qublatin kucuk bisyahwatin. Waktu pun lari juga, lari juga. Amma bi ghairi syahwatin adapun tak ada dengan syahwah, kucuk anak, kucuk ke apa bini tak ada syahwah apa tu. Jumpa pergi suku-suku ke fala yahrumu, maka tak ada haram tu. Mana kita wa fi jami'i zalika, dan pada semua demikian itu mana ai al muharramat as sabiqah, hak benda hak haram hak dulu hak dalam haji tu dia tergapo sana tu al fidyatu, kena bayar denda lah. Al fidyatu kena bayar denda apa dia wa sayati bayanuha, dan lagi kadang-kadang oleh keterangannya hak fidyah ni kita nak ayat semula lah yang kata wal jima'ul mazkurut tafsudu bihi al-umratu al-mufradatu
Dan jimuk yang tersebut hak sebut sana itu tasudu bihi umrah al mufradah. Usuk dengan sebab jimuk tu oleh umrah hak ketunggal ni. Kalau iwak umrah suku haji suku ke pakak. Usuklah umrah dia tu sebab dia melakukan setubuh tu. Tak ada. Amma allati fi dimni hajjin fi qiranin. Ada pun yang ada pada mengandungi iwak haji fi qiran. Pada qiran ni mana iwak haji capur sekali umrah dengan haji tu buat sekali dia. Masa tolong. Fahiyat tabi'atun lahu. Maka ia umrah itu tabi'ah tu bagi haji itu sihatan wa fasadan. Pada sah dan usah. Kalau haji usah, usah lah. Kalau haji sah, sah lah. Mana gitu dia. Itu maknanya. Wa ammal jima'u fayufsidul hajja qabla taharril awwali ba'dal wukufi au qablahu. Ada pun jima' maka usah haji. Agar tu segi setubuh lah masa buat haji. Padahal haji tu je 8 hari gitu ya. Hak sepenuh, hak tak sepenuh 3-4 hari ya. Gitu setubuh juga. Masa buat haji tu fayufsidul hajjah maka merusak afsada yufsidu ni. Maka merusak je jimuk tak haji qabla tahallulil awwali. Dulu daripada tahallul yang pertama tu. Ba'dal wukufi selepas pada wukuf di Arafah. Tu dia. Au qablahu ataupun dulu daripada wukuf dia katanya. Nak oiak kata rusak haji dia tu belum daripada tahallul pertama. Tahallul pertama tu makna kata tak ada tawah, tak ada melota, tak ada. Tak ada melota, tak ada cukur lagi tu. Gitu setubuh. Tu pakai rusak haji dia. Tu dia tahu kata bab dalam wukuf dia wukuf dah. Pada wukuf tu tak ada melota lagi, tak ada cukur dah. Gitu setubuh. Tu dia auqablahu belum ada wukuf dia dah juga, belum ada wukuf gitu setubuh dah. Dah ni haji dah tak ada. Gitu. Amma ba'da tahallulil awwali ada pun selepas dah tahallul pertama dah. Makna lepas pada dia wukuf di Arafah itu dia pergi melotar. Lepas tu dia bercukur. Tu. Hak tu dia panggilnya fala yafsudu. Maka tidak usaklah haji dia tu. Buku bayar denda suku pula dia. Tahallul awal mana tu? Tahallul awal helai pertama. Orang buat haji tak ada helai pertama, helai yang kedua. Tak ada. Ia akan royak kalau apa lagi helai pertama tu gapo, helai yang kedua tu gapo dia. Tahallul pertama tu mana kata boleh dah kodah apa nak pakai tu deh pakai apa tu tapi nak setubuh tak boleh tak ada tahallul yang kedua tu boleh setubuhnya. Tahallul pertama tu fala yafsudu maka tidak usak haji dia tu illa akdun nikah malakah akad nikah fa innahu la yan akidu akad nikah tu tak boleh tak tersipu tak terjadi lah dia katanya. Lepas dah tahallul pertama tu fala yafsudu maka tidak usak tak usak haji tu dia katanya deh haji tak ada usak lepas tu illa akdun nikah malaikat akad nikah fa innahu la yan akid tapi akad nikah tu tak boleh lagi raya tak boleh lagi mana kita wala yafsiduhu dan tidak musak akad haji tu illa alwatu fil farji tidak musak haji seorang melaki wati pada farak baru usak haji bikhilafil mubasyarah dengan bersalah berdepek kulit sama kulit fi ghairil farji pada bukan farak tu fa innaha la tufsiduhu maka sungguhnya mubasyarah tu tidak musakkan haji tak pernah haji lah wala yakhrujul muhrimu minhu bil fasadi dan tidak boleh keluarlah oleh orang wa ihram dengan haji tu dengan sebab rusak kalau semaya baru kita batal nak tubik dah nak buti tak boleh kacau buat baru ketuk tu tapi haji baru rusak pun nak buat juga oleh siapa su sebab saya kata wa atimul hajjah wal umrata lillah raida suruh sepenuh buat haji tu lah batal pun suruh buat sepenuh juga pahala hak saya suruh tu boleh pahala lah tu haji kita tak sah lah umrah kita tu bal yajibu alaihi bahawa wajib atas orang yang tak al-mudiyu dia buat oleh lulus lah lalu lagi lah fi fasidihi pada yang rusaknya yang rusaknya lalu lagi tinggal tu raida oleh lalu pada fasidnya lalu lagi pahala tu buat tu hanya hak fasid haji dia tu habis wasa qata fi ba'din nusakhi dan gugur pada setengah nuskah tu qauluhu oleh perkataannya fi fasidihi ni ada juga setengah nuskah kita ni jatuh kata ai lin nus ai nusuki pada pasiknya ya tafsir domain tu deh ai an nusuki pada pasiknya pasik haji tu lah pasik ibadat tu ibadat haji atau umrah tu nusuk ni kena atas ibadat haji umrah ya tafsir lagi
fi fasidihi tu kena tafsir ai an-nusuki, ibadat ibadat haji dan umrah ni. Apa nusuk? Ada kira lah min hajin daripada haji, hak usak tu tinggal lalu ge pahwak ge ataupun umrah. Lah mana rupa dia? Dengan maknanya wajib lalu tu bi an yatiya bi baqiyati amalihi. Dengan bahawa mendatang seseorang tak itu dia, orang ihram tak itu ngaji baik, ngumrah baik dengan ketinggalan amalan dia. Kalau amalan haji ada lagi, ha dia nak buat abung lagi. Umrah ada lagi nak buat. Nak banding mudah-mudah kata beza dengan semaya. Semaya dia batal tak boleh buat dah. Haram. Ketuk pun tak boleh. Nak semaya lagi tak boleh. Ha, nak buat fera tak boleh. Nak buat baca turut pun semaya tu. Ha tu dia. Nak ayat tak boleh. Ha, kena tumbik dah. Kena bukti. Ada pun haji ni tak boleh. Maksudnya sepenuh. Waman dan man. Man tu kena tak fiyah. Ay wal haju. Orang buat haji tu lah. Allazi fatahul wukufu bi'arafata. Yang lupu ni. Seorang ni tu lah. Allazi hak tu al-wukuf. Lupu wukuf. Lupu akan dia oleh wukuf. Bi'arafata. Tak ada lagi wukuf pada Arafah. Bi'uzrin dengan sebab uzur. Wawairihi dan lain pada uzur. Tak ada lagi wukuf. Tak kapal lambat ke mana. Orang lagi kereta-kereta lambat ke mana. Dia lupu tak ada. Tak ada siapa. Terhari peluang dah tu. Hari Arafah hingga siapa subuh. Oleh hari lain kot, berjatuh atas hari kot, habislah hari tu. Ha, maka hari Arafah ni, siapa subuh lah. Belum subuh tak ada juga. Faham tak mana? Tahallalah hatman. Nah, jadi dia tahallu cara wajib dia buatnya biar amalin umrah. Nak tahallu cara wajibnya dia buat umrah. Tak ada, tak ada hukum Arafah. Nabi kata, al-hajju Arafah. Haji tu kena ada pada Arafah. Tak ada tu, tak lah. Maka tak ada. Tak ada. Payah dia nak tahallu, dia nak buka umrah haji dia tu, dia pergi secara wajibnya dia buat amal yang umrah lah. Lah mana amal yang umrah ni? Fayati bitawafin, dia mendatang seorang tu dengan bitawaf. Wasa'nya dia se'e. Illam yakun sa'a ba'da tawafil kudum. Jika tidak ada lah ia se'e lepas tawaf kudum. Tawaf pun datang dia tak ada tawaf pun. Pakai dia pergi, tawaf dia se'e. Tak ada, pakai gitu. Lepas tu buka ezra dia. Tak ada, cukup, sudah. Wa alaihi dan di atasnya. Atas dia tu nak tafsir domain. Ai allazi fatahul wukufu tu. Yang lupu akan haji tu. Allazi tu dah. Yang lupu akan haji tu boleh wukuf. Tak ada wukuf kau. Tak ada. Tak lupu haji lah dia. Wajib ke apa? Dia kata sini. Makna dia kata. Wa alaihi juga. Apa? Al-wukufu. Lupu wukuf tu. Al-qadau fawran. Boleh qadau. Wajib atasnya qadau. Wa alaihi al-qada'u fawran. Dan di atas orang saat itu, orang lupa tadi tu, kena qada' secara segera. Ala fawrin. Tak ada. Di atas segera. Tak ada. Fardun kana nusukuhu. Fardu adalah ibadat dia. Sama ada dia buat umrah tu fardu ke atau naflan atau umrah sunat. Tak kira. Kalau jadilah ni katanya. Kalau lupa wukuh di Arafah tadi. Wukuh ni kena qada' secara segera. Perdu adalah ia haji dia tu deh atau sunat juga tu. Nampak tu deh. Sama dah haji dia sunat ke okay, atau mau haji tu tak boleh. Tu dia. Motong dia buat haji sunat tak boleh tu. Nampak tu? Nampak yang ni haji tu yang kena buat lah tu. Tu wajib qada pula secara segera. Sama ada haji dia buat. Kata ni nusuk dia tu. Nusuk seseorang tak ni tu. Sama ada dengan haji itu haji wajib ataupun sunat. Wa innama yajibul qada'u fi fawatin. Dan sungguhnya wajib qada di atas luput tu lam yang sya'an hasrin. Tidak lahir daripada hak demo sekat. Demo sekat jalan pun Nabi tu lain pula. Nabi ke siapa dia? Fok kafir nak masuk tu dia. Umrah pun dia. Sudah biah boleh. Sudah biah tu, dapur tu, dapur buku satu tak lain pula. Ini wajib qada ni kalau luput yang lahir tu tidak lahir dengan sebab demo teh. Fa in usira syakhsun, maka jika ditahan seorang ni mengigak tu saya masuk kah lari buku ada apa kita. Wa kana lahu tariqun ghairu lati wa qala hasru fiha. Dia mana igak dia nama dia tegangan lah, nama tu. Tak boleh masuk dia. Right? Ya pun tengok jalan lain tu lagi. Wa kana lahu tariqun. Dak adalah bagi seseorang hak kena tahan dia. Jalan yang lain daripada jalan hak tahan padanya. Jalan lain tak ada nama dia situ kata lain masuk. Nama tak ada situ. Lazim mahu sulu kuha. Lazim akan dia boleh lalu pergi kot tu. Pergi kot hak jalan hak tak ni. Tak ada. Hak jalan hak tak ada. Tak ada sekat dia tu. Pergi kot tu.
Ha, makna gitu ya katanya. Wa in alimal fawata, dan jika mengetahui akan luput kali pun. Ya dia jaga tahu kalau tak jalan nunggu tak ada juga. Lazimlah tu. Tak ada. Lazim gilah tu juga. Sebab dia niat dah tu. Wa in fa in mata lam yuqda anhu fil ashhad. Maka jika mati dia seorang nanti tidak diqada kan daripadanya seorang yang berlaku sajalah. Ha, pada qada ashah tak ada kena qada dak lah ya tuan. Nampak tak tu? Nampak kan? Nampak kena muskat dia masuk. Tak ada. Semua Nabi foto juga tak lagi. Eh? Wa alaihi ma'al qada' wa imata, kalau mati tidak dikodok atasnya. Tidak dikodok daripadanya fil asahi. Tak ada. Kalau mati, kalau tak mati juga. Wa alaihi, dan di atas orang sana itu. Kalau tak ada mati tadi, ma'al qada' dia tu kena buat semula. Gati, tak ada. Tak nak pen lagi. Tak ada. Tak nak pen yang membuka. Tak ni muskat. Okay. Ma'al qada'i serta dengan qada' juga al-hadiyu bayar pilih bayar hadiyu tu dah sebab Nabi tu semulih dah Nabi semulih juga tak boleh maksud tu cukup semulih tu cukup pasal bak pun kat turut belakang tu maknanya bak haji ni gitulah dah orang yang ada cara sahaja tu tu bijak benar segini ni kita pun gitulah muka tak ada duk ikuti jalannya dia mana ni orang yang ada mulazamah dengan fuk-fuk haji tu kau berkemah lah. Habis tu bab-bab haji ni kalau tak sahaja orang mengaji kau ya dalil segini tak ada. Wa yujadu fi ba'din nuskhi ziyadatun, dan didapati pada setengah nuskhah kitab ni ada tambahan. Ha ya ya benda hak saya tak yamin bab tu. Pokok ayat saya yamin sebab tak ada tambah. Tak ada kurang. Hadis saya tak yamin juga. Ada tambah ada hadis palsu. Ada hadis mudhok. Bagi ada mudhok hadis mudhok mulut Nabi tak ada. Dia mudhok cak serak tu. Tak ada. Ha ada bahasa orang Nabi hak tu tak tipu ke apa betul tu. Tak ada. Anu ayat tentang ulama, ulama hak tu tu sebab ulama isu dah tu. Ulama isu ni ya royak benda Nabi tu benda bukan mari Nabi dah. Tak ada. Oh nyanyi waktu orang mengaji tak ada tahqiq benda tu nyanyi benda. Tak ada royak bahasa benda Nabi hak tu dah susah kali tu. Nabi kata saya jadi aku buku tu. Tak ada. Kena tak kira, kena tak tak ada kira hukum je kena berlaku. Kalau sobat pun sobat salah. Kalau orang ni tak kira. Bukan orang ni syurga jahil aku tak ada. Silap hal tak ada. Aku buat orang lain kau kena berlaku oh, salah kata. Tak ada. Kalau salah aku salah. Tak kena salah. Sini dia tanya tak bayar dam ke ustaz? Ha? Bayar mana? Bayar dam. Ha, bayar dam tak apa boleh panggil dam boleh al-hadiyu boleh. Tapi istilah gitulah ada pediah kau ada. Ada panggil pediah kan ada yang guna panggil bayar dam bayar hadiyu. Tak ada. Ha, tapi boleh kalau benda halus tu ya sebut pediah ada. Kalau benda besar tu dia panggil dam supaya atau semula tadi. Ha mulai kata. Ha, dia mau guna dam tu lebih syomel lah. Hal-hadiyu. Bayar dam tu mana darah. Semula beri darah menata. Semula kambing, semula beri ini. Tak ada. Ha, tu dia. Datuk Pekoh ada benda. Golik pediah ni benda jenis berah-berah tak ada. Tapi ada juga semua kitab je sebut. Pediah juga pada. Ha, dia guna dam tu lebih syomel lah. Mulai. Ha, tu. Ha, dia dapati pada setengah nuskoh tu tambah. Kata waman taraka ruknan. Fiyah-fiyah tinggal rukun. Mimma yatawakofu alaihil hajju. Daripada barang yang terhati di atas barang yang terhati haji. Ah, ha, tinggal rukun lam yahillah min ihramihi. Ha, tidak boleh apa? Tidak tidak boleh buka daripada ihram dia hatta yati bihi. Ha, hingga dia awak mendatangkan dengan dia kena buat. Ah, ha, jadi tinggal rukun hak terhati di atasnya haji itu kena sepatah buku di Arafah tu rukunlah. Tak gitu. Ha, tetapi kena buat jugalah. Tidak boleh dia nak terhalu daripada ihram dia tu. Malaikat kena buat juga hak pahala tu boleh buat tu. Kan tu buat terus jelah. Waktimul hajj wal umrah tadi tu sebut tadi tu. Penuh haji dan umrah ni. Ha wala yujbaru zalika ruknu bidamin, dan tidak boleh diganti di makai tu rukun dengan bayar dam tak leh, dengan bayar darah. Dengan semua boleh bayar dam. Ha ni kena buat dia nak dam tu comel lah. Ha dia mesti hanya dia mau kritik membina tu. Ha tu dia. Sana dia sebut. Dia sebut atas ni sebut perijah mudah-mudah lah ada. Alhamdulillah. Ha tu dia. Kalau nak ganti tak boleh lah. Supaya kata sujud sahwi tu lah. Nak ganti rukun tak boleh lah. Semayang kita pun. Ini foto kat rukun haji ni. Kita bayar kambing ke utuh tak ganti. Wa man taraka wajiban min wajibatil haji. Ha, kalau tinggal benda wajib tak apa. Pia-pia tinggal ia mereka akan wajib daripada wajib haji tak apa. Lazimahu nasib lazim akan mereka tu. Boleh dah bayar dam. Ha, semula menatai sana tu. Oh saya ti bayar nudami dalam kadatai oleh nak oyak bayar dia tu. Nak oyak mula lah. Wa man taraka sunnatan min sunanil haji,
pia-pia tinggal akan satu sunat daripada sunat haji lam yalzamhu bitarkiha syai'un. Pia-pia tinggal hak sunat haji hak kita ngaji dulu kok, tidak wajib akan dia dengan tinggal tu sewaktu. Tidak lazim akan dia dengan sebab tinggal tu boleh sewaktu, tak ada wajib wipo lah. Wa zuhru min kalamil matni, dan zuhir daripada kalam mate hak musannaf kita mate Abu Sujak tu, al farqu baina rukni wal wajibi was sunnah. Ada perbezaan lah zuhir daripada cakap pai mate ni, oleh perbezaan di antara rukun dan wajib dan sunnah. Nah, sebab ia beza suku lebat haji ni, ada rukun, ada wajib, ada sunnah. Tapi kalau lagi kita lebat semaya tu, rukun dan wajib tu juga tulok eh, tak ada. Tapi dalam lebat haji ni ada beza eh, rukun, wajib, suku, sunnah, suku. Tinggal rukun tak sah, tinggal wajib tu sah, kena bayar denda. Tak ada. Tinggal sunnah tak apalah, mana kita. Lepas tu ia akan royak semula ni, cara bak dimak-dimak ni darah. Bak bayar dan ni masalah. Walau bagaimana pun saya tak ada buat syarah ni dah. Kukurangnya ada lah. Sibuk kita. Walau bagaimana pun kita mau kita membina daripada pelajar-pelajar kita insya-Allah taala. Cukup sekali dulu pada hari ni. Insya-Allah kita akan sama pula faslun fi anwa'id dimak pada giliran seterusnya. Saya rasanya boleh ada masa ni masa cuti sekolah ni. Esok tak ada dah. Esok ngelusa dah. Ahad Senin tak ada insya-Allah. Kita sama minggu depan pula. Cukup sekali dulu pada hari ini. Salah silap sama kita istighfar. Akhir kata subhanakallah bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa an astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.